Terima kasih Timbalan Tuan Yang Dipertua kerana mengizinkan saya mengambil bahagian dalam sesi perbahasan perbahasan titah diraja di dalam dewan yang mulia pada pada hari ini. Terlebih dahulu saya ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih khusus kepada para pengundi di Sembong kerana telah sekali lagi memberi kepercayaan kepada saya untuk mewakili suara mereka di Dewan Yang Mulia ini. Bersandarkan mandat ini, saya tidak apologetik, saya tidak akan sesekali tunduk kepada apa jua tekanan dengan dan dengan dan dengan izin without fear or favor saya akan terus memikul amanah serta tanggungjawab sebagai ahli parlimen Sebrong yang telah diletakkan di atas bahu saya ni. Sila. Nak tanya, adakah itu termasuk cerita-cerita gantung? Tak kiralah. lah. Gantung tak gantung ini macam nak pancing aja. Tuan-tuan, banyak perkara yang ingin saya sentuh. Namun disebabkan kekangan masa, saya hanya akan tumpu kepada tiga isu. Iaitu pertama, pertahanan dan keselamatan negara. Kedua, kos sara hidup yang meningkat. Dan ketiga, hubungan Malaysia dengan negara-negara luar. Saya ingin memulakan perbahasan tentang pertahanan dan keselamatan dengan menyentuh aspek kebajikan anggota pasukan keselamatan negara. Saya percaya betapa hebat, betapa canggih dan betapa banyak pun aset yang kita perolehi. Tiada maknanya jika semangat dan moral anggota kita tidak dipelihara. Banyak inisiatif yang telah kita laksanakan sebelum ini. Blueprint perumahan, inisiatif feri sekolah, penubuhan poliklinik ATM peningkatan kelengkapan hospital Angkatan Tentera, penaik tarafan fasiliti dalam kem serta pelbagai lagi. Kesemua ini berkait rapat dengan soal kebajikan para anggota kita. Sekali lagi disebabkan ruang masa yang terhad. Keperluan perumahan adalah satu salah satu contoh yang saya ingin kongsikan dengan Dewan Yang Mulia ini. Sebelum ini, Mendef telah merancang 12,733 unit Rumah Keluarga Akatan Tentera RK RKAT sehingga 2030. Dengan sasaran satu unit baru yang dibina, empat unit sediada dinaik taraf. Tidak lama lagi pembentangan belanjawan. Saya percaya hal ini menjadi harapan besar anggota pasukan keselamatan negara khususnya supaya aspek perumahan, kesihatan, penaik tarafan kem, pendidikan serta semua aspek kebajikan mereka terus diberi perhatian sewajarnya oleh kerajaan. Tuan-tuan, Tua, walaubagaimanapun kita tidak boleh nafikan kesiapsiagaan aset ATM juga penting dan memerlukan perhatian penuh kerajaan. Sekali lagi disebabkan kekangan masa, kali ini saya hanya akan memberi tumpuan kepada kapal tempur pesisir littoral combat ship LCS. Mengapa LCS ini penting? Pertama, diakui sendiri oleh TLDM kapal-kapal LCS ini amat diperlukan bagi mengukuhkan armada kita di bawah plan transformasi 15 kepada 5. Kedua, jika tidak diteruskan, 400 vendor tempatan berkaitan projek LCS ini yang kebanyakan mereka merupakan veteran-veteran kita akan mengalami kerugian dan terpaksa gulung tikar. Pada masa yang sama sebelum saya menamatkan tugasan di Mendes tiga perkara yang telah saya pastikan Pertama LCS mesti diteruskan selaras dengan keputusan jemaah menteri ketika itu Kedua pihak yang salah tetap salah dan mesti dihadapkan ke muka pengadilan Dan ketiga Plan mobilisasi LCS untuk menghidupkan semua projek ini mesti diteruskan. Seperti saya sendiri pernah umumkan sebelum ini, semua sesi rundingan dengan pihak OEM dan vendor selesai. Rundingan dengan pihak bank juga berjalan lancar. Naval Group juga menyatakan persetujuan untuk meneruskan rundingan berhubung harga dengan pihak PNSSB. Malah hubungan saya bersama Menteri Pertahanan Perancis telah membawa kepada serahan komitmen bertulis oleh kerajaan Perancis bahawa mereka juga menyokong penuh projek LCS ini diteruskan. Di sebalik perkembangan perkembangan positif yang saya sebutkan ini, kita telah menetapkan sasaran enam bulan sehingga Disember 2022 lalu bagi membolehkan projek ini dihidupkan semula kesemua ini telah dapat dilaksanakan sebelum pelan raya umum lagi untuk mencapai matlamat meletakkan projek ini kembali ke landasan saya akui bukanlah satu perkara yang mudah tapi kita telah melakukannya mereka yang membangkitkan hal ini dulu kini sudah pun menjadi anggota kerajaan Alhamdulillah mereka pun turut bersetuju agar perolehan LCS ini diteruskan. Saya percaya selain dari saya anggota TLDM, warga mendef dan orang ramai di luar sana juga ingin tahu. Apakah status terkini berhubung perolehan kapal LCS ini? Adakah garis masa untuk menyelesaikan pembinaan kapal LCS pertama? dalam setahun dua ini masih kekal atau sebaliknya. Sama ada pihak yang salah ni akan dan sedang disiasat dan akan dibawa ke muka keadilan. Sama saya amat yakin kerajaan perpaduan khasnya Kementerian Pertahanan di bawah kepimpinan yang berhormat rembau akan membentang kepada segala-galanya di planmen berhubung, berhubung status Terkini projek LCS ini Tuan Yang Dipertua Saya ingin beralih pula ke isu kedua Iaitu perihal kos sehari hidup Suka tidak suka harus diakui Kos sehari hidup perkara yang amat mustahak Dan menjadi kebimbangan kita semua Harga bahan mentah Barang keperluan asas Produk dan makanan harian Semakin meningkat ini semua memberi kesan terhadap poket rakyat. Ya, kita semua memahami tekanan kos sara hidup ini bukan hanya isu terpencil di Malaysia. Tetapi merupakan fenomena global. Namun di sinilah kerajaan harus memainkan peranan. Merujuk kepada indeks harga pengguna, kadar inflasi negara telah turun kepada 3.8% pada Disember 2022 berbanding 4% pada bulan sebelumnya. Bunyinya positif. Tetapi ia tidak memberi makna yang besar sekiranya rakyat sendiri tidak merasa manfaatnya di bawah. Terutama di kedai-kedai tempat mereka berbelanja. Jadi ini juga berkait rapat soal penguatkuasaan dan pelaksanaan di bawah. Inilah yang harus diberi perhatian penuh oleh kerajaan bukan sekadar nasihat untuk memboikot kedai dan barangan. Saya yakin kerajaan berkeupayaan lebih daripada itu. Maka lakukanlah. Tuan-tuan, diakui kos sara hidup ini amat memberi kesan kepada golongan B40. Tetapi mereka bukan satu-satunya golongan terkesan. Sebab itu menjadi harapan saya dalam belanjawan 2023 nanti. Kita juga boleh memberi fokus terhadap aspek kos sara hidup M40 dan selepas bincang dengan Yang Berhormat Muar, golongan belia juga antara penyumbang utama ekonomi yang perlu diberi perhatian dan pembelaan. Sila gulung. Sikit, sikit lagi. Sikit lagi. Golongan belia ini mengharapkan lebih daripada harga yang berpatutan. Salah satunya ialah peluang pekerjaan. Saya ada terbaca banyak pandangan anak muda, kebimbangan mereka, lanskap, lanskap pekerjaan di masa hadapan yang bergisar kepada teknologi hijau, green technology, perubahan iklim, climate change, kecerdasan buatan, artificial intelligence. Semakin pesat perkara-perkara ini berkembang, maka akan semakin berubahlah landscape pekerjaan. Generasi muda negara kita perlu disiapkan untuk mendepani situasi ini. Jika tidak, ramai anak muda kita akan sukar mendapat tempat dalam sektor pekerjaan sekaligus lebih menekankan hidup mereka kelak. Saya juga ambil maklum konflik antara Rusia dan Ukraine yang berterusan serta kenaikan harga komoditi global pada tahun lalu terus menyumbang kepada kenaikan harga barangan dia, dunia. Ini menunjukkan bahawa dunia kini berada dalam situasi yang berbeza. Ketidaktentuan ekonomi global yang dijangka memasuki kemelesetan tahun ini terus memberikan tekanan kepada negara yang mengamalkan ekonomi terbuka seperti Malaysia. Malaysia tidak boleh terus tercicir di belakang. Banyak negara telah mula melangkah ke hadapan terutamanya selepas era pandemik. Mereka menggunakan pakai kaedah berbeza. Mereka menggunakan pemikiran di luar kotak demi memastikan rakyat mereka berdaya tahan dengan ketidaktentuan dari luar. Tuan Yang Pertua, hubungan diplomasi dan luar negara saya akan cuba sampaikan kepada Dewan ini pada masa-masa yang akan datang. Tetapi izinkan saya 2 minit saja. Sudah. Sudah 2 minit extra. Mengenai tit, titah diraja. Di mana saya nak mengambil kesempatan ini untuk mendedikasikan penutup ucapan saya khusus buat pemimpin terhormat kita lagi istimewa iaitu ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Hari berganti hari, bulan berganti bulan, tahun berganti tahun. Sudah lebih empat tahun bagi dia bersemayam di singgah sana istana negara. Walaupun dengan hati yang teramat berat, kita rakyat jelata akan terpaksa merelakan jual tamatnya pemerintahan baginda sebagai yang di-Pertuan Agong ke-16 pada, tiga, pada tanggal 31 Januari 2024 kelak. Bagi pihak rakyat sembrong yang saya wakili di Dewan Yang Mulia ini, saya menyusun sepuluh jari merapat sembah dan menyunjung setinggi-tinggi kasih kepada baginda di atas segala ganyanya yang baginda berkenan dan telah dilaksanakan. Sesungguhnya baginda telah mengajar kami rakyat jelata betapa indahnya kepimpinan yang disusulami dengan kesabaran, dengan kecekalan, dengan keikhlasan, dengan integriti dan rasa tanggungjawab khasnya dalam menangani cabaran yang amat getir sepanjang tempoh empat tahun bagi dia meminta. Masa sudah tamat ya? Tamat ya. Kami semua di amat hargai dan mendoakan semoga pemerintahan baginda dipermudahkan sehingga penghujungnya dan baginda sentiasa berada di bawah payung rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Daulat tuanku.